Satu-satunya sekolah agama yang wujud di Bandar Batu Worth, seberang Perai Tengah, Pulau Pinang ialah Maktab Wan Jah. Kewujudannya sejak 1995 lalu bukan sahaja memberi peluang kepada generasi pelajar setempat mendalami agama dengan lebih mendalam, tetapi juga membuka peluang komuniti luar mengenalinya sebagai institusi keagamaan berdaya saing. Bermula sebagai sekolah agama rakyat, Maktab Wan Jah bertukar status kepada Sekolah Agama Bantuan Kerajaan sejak tahun 2006 bagi melicinkan lagi pengurusan dan menambah baik bidang pendidikan agama yang menjadi teras sekolah itu. Daripada hanya 30 pelajar sejak dibuka dan menumpang bangunan masjid sebagai kelas pengajian, kini Maktab Wan Jah mempunyai seramai 236 pelajar, iaitu 112 orang lelaki dan 124 orang perempuan dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Maktab Wan Jah terus menongkah arus pemodenan apabila sentiasa berusaha memberi keselesaan kepada pelajar-pelajarnya. Antara kemudahan terkini yang ada di sekolah agama itu ialah perpustakaan, blok asrama untuk lelaki dan perempuan, bilik seminar, bangunan pentadbiran dan kelas pengajian. Pada masa depan, Maktab Wan Jah beriltizam melahirkan pelajar-pelajar yang bukan sahaja menguasai pengajian agama tetapi juga subjek konvensional, sekaligus berharapan mereka bakal menjadi sebahagian daripada anggota masyarakat yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Itu cita-cita sekolah agama itu yang diketuai pengetuanya, Encik Muhammad Fazli Yunus, dibantu penolong kanan pentadbiran Puan Bashirah Ahmad, penolong kanan hal ehwal murid Ashmuni Ahmad dan penolong kokurikulum Puan Zaitun Ahmad. Biar apapun tujuan pihak pengurusan, teras sekolah berkenaan iaitu Al-Quran tidak sesekali dilupakan kerana yakin ia adalah suapan rohani yang paling ampuh dalam kehidupan seharian pelajarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fazli bin Yunus, pengetua Maktab Wan Jah Batu Worth. Sebagai sebuah sekolah yang telah diberi bantuan kerajaan dan juga sebagai sekolah kerajaan, kami pihak pentadbir sekolah yang diketuai oleh saya sendiri mempunyai misi yang tertentu di dalam pendidikan negara. Misi sekolah kami adalah untuk melahirkan dan juga memberi kecemerlangan kepada pelajar, terutamanya dalam bidang kurikulum, sama ada kecemerlangan dalam bidang akademik maupun dalam bidang pendidikan agama. Begitu juga kecemerlangan juga diharapkan daripada pelajar di dalam bidang kurikulum, sama ada daripada segi sukan maupun di segi akademik. Tak lupa juga kami telah mengatur strategi juga untuk kemenjadian murid dalam bidang ataupun di dalam syakhsiah pelajar, yang mana syakhsiah pelajar itu adalah elemen yang penting untuk melahirkan individu dan insan yang boleh memimpin generasi yang akan datang. Maktab Wan Jah juga dalam proses mewujudkan kelas tingkatan 6 bagi membolehkan sekolah mengadakan peperiksaan sijil tinggi agama Malaysia seperti sekolah harian biasa yang lain. Untuk keselesaan pelajar dan pengurusan, sekolah juga dalam perancangan menambah bilangan blok bangunan dan mewujudkan padang permainan. Aktiviti membina keyakinan pelajar tidak dikesampingkan apabila sekolah agama ini mengambil bahagian yang aktif dalam kokurikulum, sama ada berteraskan pendidikan atau kemahiran maupun sukan. Ini terbukti apabila banyak kejayaan diperolehi, antaranya muncul naib juara permainan bola sepak Zon Batu Worth, menjuarai Kejohanan Negeri Pulau Pinang dalam sukan sepak takraw, selain membabitkan sekolah dalam acara-acara sukan jemputan. Thank you.
Nama Maktab Wan Jah terus dikenali gah apabila ia satu-satunya sekolah agama bantuan kerajaan di Malaysia yang mempunyai Google Classroom, iaitu kelas pembelajaran dan pengajaran dengan mengakses teknologi maklumat. Walaupun hanya mempunyai 30 orang guru berkualiti, namun banyak program sama ada peringkat zon dan negeri mampu dijayakan pihak pentadbiran sekolah. Antaranya menjadi hos pelbagai acara akademik dan kokurikulum. Sekolah juga sering menghantar pelajarnya menyertai pelbagai kem bagi pendedahan kepada pelajar. Sekolah juga mahu terus dikenali sebagai hub pendidikan agama di Butterworth. Ia relevan kerana Maktab Wan Jah satu-satunya sekolah agama bantuan kerajaan yang beroperasi di bandar berkenaan yang mempunyai antara kepadatan penduduk di negeri Pulau Pinang. Bersesuaian dengan hala tuju sekolah, Maktab Wan Jah komited untuk terus menyumbangkan produk pelajarnya sebagai generasi intelek yang cergas dan cerdas dalam bidang agama dan pendidikan konvensional yang berdaya saing secara sihat, mental dan fizikal.